Assalamualaikum semua. Sempena menyambut Hari Raya ni, Cabi nak tunjukkan satu resepi simple iaitu lontong masak lodeh yang memang menjadi kegemaran rakyat Malaysia apabila menyambut Hari Raya. Tetapi lontong ni versi Cabi lah ya. Style orang utara. Okey, semua bahan-bahan Cabi dah siap potong semua. Jadi, Cabi akan tunjukkan satu persatu kepada anda. First, Cabi guna dalam segenggam udang kering, halia, kunyit hidup, bawang putih dan juga bawang besar, dan Cabi blend ke semua bahan-bahan ni dan inilah hasilnya. Kita perlukan dalam 2 batang serai dan juga lengkuas yang telah dititik dan ditumbuk. Tempe yang dipotong secara dadu. Lobak merah ataupun carrot dan juga kubis bulat. Sengkuang dan juga kacang buncis. Kalau nak guna kacang panjang pun boleh ya. Ini sayur pucuk yang Cabi dah rendam dan gunting halus-halus macam ni. Dan juga suun dan Cabi dah rendam sehingga dia lembut begini. Juga kita perlukan santan. Santan ni bergantung kepada kepekatan yang kita nak. Okey, semua bahan-bahan kita dah siapkan. Nampak je bahan-bahan ni banyak kan? Tetapi cara masak dia main campak-campak je dalam periuk tu. Paling senang nak masak lodeh ni. Okey, sekarang jom tengok Cabi masak. Mula-mula kita rebus nasi impit dulu dan masukkan daun pandan. Apabila dah mendidih, kita masukkan sedikit garam supaya nasi impit kita tu rasa masin-masin sikit. Okey, sekarang Cabi akan masukkan air. Cabi masak lontong ni secara rebus ya. Ada setengah orang dia tumis. Jadi Cabi hanya rebus saja. Okey, lepas tu masukkan serai dan juga lengkuas yang kita titik tadi. Dan masukkan bahan kisar kita. Kita masak sehingga dia mendidih dulu. Apabila dah mendidih, kita masukkan sayur, kubis dan juga lobak merah kita. Juga sengkuang dan juga kacang buncis. Kalau kawan-kawan nak masuk sayuran yang lain pun boleh je ya. Okey, sekarang masukkan tempe. Okey, sekarang baru kita masukkan santan. Santan ni ikutlah. Kalau kawan-kawan mau kuah kita pekat, masukkanlah lebih lagi. Okey, bergantung kepada selera masing-masing. Senang je kan, main campak-campak je. Okey, sekarang Cabi masukkan sedikit serbuk kunyit untuk nampak warna dia lebih menarik. Dan Cabi masukkan sedikit garam. Gula. Gula dalam 2 sudu besar ya. Bergantung kepada selera masing-masing lah. Dan juga Cabi masukkan sedikit serbuk berasa, Maggi cukup rasa. Okay, sekarang baru Cabi masukkan pucuk. Dan juga akhir sekali Cabi masukkan suun. Okey, sebenarnya kita kalau nak masukkan tahu pun boleh, tapi Cabi tak ada. Just pakai bahan apa je yang ada kat rumah. Kita tunggu sampai kuah kita mendidih. Okey, dah siap. Dah boleh tutup api. Senang sangat kan? Alhamdulillah, dah pun siap. Resepi simple lontong masak lodeh yang amat mudah dan sedap. Selamat mencuba ya kawan-kawan.
Sedap kan kalau kita makan di pagi raya. Boleh ditambah dengan sambal ikan bilis ataupun sambal sotong. Sedapnya. Sekiranya anda suka dengan video dan resepi ini, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Dan jangan lupa tekan butang loceng agar anda tidak terlepas tentang update terbaru dari Chubby Cooking. Sehingga kita berjumpa di next video. Assalamualaikum.